Had Ramadan, ya Allah, besar pahalanya yang kita bawa perkembangan-perkembangan sebegini untuk makluman para penonton sekalian, insya-Allah. Ya, sekarang kita baru ke hari ke-8 dalam bulan Ramadan, jadi ada banyak masa lagi untuk kita ke arah itu, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan salah satu caranya juga ialah kita berjuang untuk orang kata bersedekah, menderma dan membaik pulih kehidupan saudara-saudara kita, tidak kira agama apa sekalipun, di Malaysia ataupun di luar Malaysia. Baik, untuk pagi ini seperti yang kami janjikan di awal, tadi kami nak bersama dengan pengarah negara Islamic Relief Malaysia IRM, Insinyur Zairul Syafuddin Zainal Abidin. Terima kasih Zairul sudah bersama kami hari ini. Penting sebenarnya tajuk ini, Ramadan di Bumi Bergolak, kita nak bawakan. Sebabnya kadang-kadang kalau kita tak bercakap ni, kita tak tahu. Kita di sini bazar Ramadan banyak, semua banyak, makan tak habis terus buang. Sedangkan rakan-rakan seagama kita di luar negara setengah tahun katanya berpuasa, sebab bukannya apa, tak ada makanan. Dan Encik Zairul sendiri pun baru 2 hari pulang dari Syria. Mungkin ini antara pengalaman-pengalaman berguna yang boleh kita sedarkan kepada masyarakat. Silakan Zairul. Ya, terima kasih banyak. Alhamdulillah, sebenarnya kita sudah 30 tahun melakukan kerja kemanusiaan ini dalam bentuk bantuan dan juga pembangunan. So kita sudah membantu lebih dari 40 buah negara, Islam dan juga bukan Islam. Jadi dalam keadaan di bulan Ramadan pada hari ini, sebenarnya ini peluang untuk kita menambah keberkatan hidup kita, di dalam ketenangan yang ada dan kestabilan yang ada dan sebagainya. So pada hari ini saya bercadang untuk sebenarnya melengkapkan proses yang telah ada. Ya, ini sebelumnya apabila saya datang ke studio, saya mengatakan terima kasih kepada penderma yang mengikut kami dan sebagainya di Malaysia. Sekarang ini maknanya saya nak penderma di luar sana, penonton di luar sana bercakap ataupun mendengar terus daripada pejabat Islamic Relief 2 negara yang insya-Allah kita akan bawa. Satunya di Jordan, yang sedang membantu lebih kurang 250,000 ataupun suku juta pelarian Syria yang sudah pun 3 tahun tidak dapat balik ke negara mereka. Dan of course yang keduanya ialah kita akan cuba bawa sasaran kita hari ini ke Bangladesh. Bangladesh juga merupakan satu tempat yang mana operasi kita sangat besar di sana, yang kita membantu mangsa-mangsa banjir, taufan dan sebagainya. InsyaAllah kita akan cuba berskype bersama dengan seperti yang Encik Zairul katakan tadi, dua-dua rakan dari Islamic Relief Jordan dan juga Islamic Relief Bangladesh. InsyaAllah kalau kita dapat perkembangan mereka, kita akan bawakan seketika nanti. Mungkin boleh di awalnya kongsikan mengenai perkembangan di Syria tadi. Sebenarnya dari segi perkembangan di Syria ni 10 juta orang, maknanya 1 daripada setiap 2 rakyat Syria terkesan dengan krisis konflik pada hari ini, yang sudah pun berlaku sejak Mac 2011. Berlakunya Mac 2011, pada Mei 2011 Islamic Relief sudah pun menggunakan kaki tangan sepenuh masa mereka dari Lebanon, daripada Islamic Relief Jordan dan Islamic Relief Iraq untuk memberikan bantuan kecemasan dalam bentuk makanan. Jadi pada hari ini sahaja sebenarnya 600,000 pelarian Syria sudah pun berada di Jordan. Now, yang lebih menariknya, Jordan ini sebagai sebuah negara yang stabil, dia terkepung di tengah-tengah. Maknanya dalam keadaan pelarian Syria yang terpaksa ditanggung, dalam keadaan rakyat Jordan pun ramai miskin. Dalam saya sama sekali pelarian daripada Iraq pun masuk ke dalam, dan juga pelarian Palestin yang sudah pun berada di bumi Jordan sejak 1967. Yang apabila maknanya saya pergi ke sana dan memantau, mengaudit projek kita, orang kata di mana dia perkemahan Palestin. Sebenarnya perkemahan tu sudah tidak ada, sudah menjadi bandar seperti Kuala Lumpur. Sebab sudah generasi berada di sana. Jadi dalam konteks penduduk di Syria pula, apa yang mereka perlukan sangat-sangat ialah makanan. Jadi sebab itu saya katakan bagi mereka puasa sahur ini tak ada makna. Saya pun tak sanggup nak tanya bila kali terakhir mereka berpuasa ataupun mereka berbuka, kerana bagi mereka makanan memang tidak cukup. Setiap hari adalah puasa. Dan dalam masa yang sama mereka bukan tinggal di atas bumbung yang ada, tapi maknanya ada yang kita bantu tinggal di dalam bangsal, ada yang tinggal di dalam store, ada yang tinggal di tepi jalan dan sebagainya, dengan anak-anak yang kecil-kecil, dan maknanya keadaannya tidak dapat kita bayangkan. Baik. Nampaknya kita ke Jordan Encik Zairul bersama dengan Cik Ruba Jayusi, pengurus program Islamic Relief Jordan. Assalamualaikum Miss Ruba Jayusi. Assalamualaikum. Hello, good morning. Hello, good morning. Ruba Jayusi, are you there? Sudah dapat berkomunikasi ke? Mungkin lambat sedikit ya. Baik, Jayusi, hello. Assalamualaikum. Ruba Jayusi? Mana wajahnya, kita nak tengok dulu. Kita masih mencuba lagi
Baik, kalau kata macam tahun tengah cuba nak kalau kata macam tahun lalu 2013 kita satu program oleh IRM Malaysia sendiri, My Sedekah, yang mempunyai 29 lori membawa 17,000 paket ataupun set-set makanan melalui sepadan Turki. Jadi adakah tahun ini mungkin sebegitu caranya? Sebenarnya masih dijalankan. Sebenarnya dalam konteks My Sedekah kita pada hari ini yang kita lancarkan di Malaysia, kita memberikan keanjalan untuk kita menggunakan duit itu untuk membantu di mana saja negara yang sedang bergolak, termasuk Syria. Maknanya sekarang ni banjir di Bosnia contohnya, di Afrika Tengah berlaku maknanya konflik di situ. Kemudian banjir besar di Afghanistan yang tak pernah kita lihat sebelum ini, yang melibatkan sehingga 100,000 orang. Jadi My Sedekah tu memberikan keanjalan kepada kita untuk memanfaatkan derma itu untuk digunakan di sana, termasuk juga di dalam Syria sendiri. Dan kawasan-kawasannya yang popular lah dia Aleppo, Al-Hasaka, Al-Raqqa dan Azar. Adakah ini tempat yang memang setiap tahun memang di tempat itu? Masih lagi. Baik. Jadi mereka sudah ada satu camp yang selesa di sepadan itu. Jadi sebab itu mungkin ramai yang bertumpu ke situ. Sebenarnya dari segi camp pun yang ada yang paling besar ialah di Za'atari. Za'atari ini dah termasuk ke dalam Jordan. Camp Za'atari ini sebenarnya dia punya kapasiti hanyalah untuk menempatkan 50,000 orang, tetapi sehingga hari ini sudah ada lebih dari 150,000 orang. Dan sebenarnya keluarga-keluarga yang kita temui seperti keluarga Abu Ali, seperti keluarga Muhammad Farah dan sebagainya, mereka mengatakan mereka membuat keputusan untuk keluar dari camp kerana tidak selesa dari segi keselamatan, dari segi kesihatan dan sebagainya. Mereka memilih untuk lebih baik tinggal di padang pasir dengan kemah yang lebih kurang seadanya ataupun di tepi-tepi jalan daripada tinggal di dalam camp. So itu situasi yang gawat lah. Dan kita menceritakan tentang maknanya pendidikan yang tidak dapat dikecapi oleh satu generasi rakyat Syria sekarang. Sebab 3 tahun kan mereka terlibat dan tidak tahu jangka apa ni dia punya. Gambar-gambar yang kita saksikan ni antara detik-detik di sana ke? Di Bangladesh yang ini merupakan maknanya apabila staf kami melakukan audit di Bangladesh. Bangladesh Bangladesh ni kita berada di 34 buah cawangan. Dan kemudian kita memang sudah pun terlibat dalam memberikan pendidikan dan juga microfinance khususnya kepada ibu-ibu tunggal. Oleh kerana mereka sentiasa kena gempa, kena ribut khususnya ribut banjir dan sebagainya. Jadi salah satu cara ialah kita tak boleh terus memberikan ikan. Kita kena maknanya memberikan pendidikan kepada mereka, berikan pancing. Dan ada ibu tunggal ni sudah pun buat bisnes lagi dan boleh membantu ibu tunggal yang lain. Saya teringin nak tahulah sebab Malaysia walaupun dari segi geografinya kita negara yang kecil, tetapi bantuan yang kita berikan besar maknanya kepada negara mereka. Apa yang mereka anggap mengenai Malaysia di sana kalau kita secara peribadilah? Terus terang saya katakan apabila tim kami melakukan audit pergi ke Islamic Relief Bangladesh, cara mereka sambut kita tu maknanya mereka sangat memberikan penghormatan yang tinggi kepada nama Malaysia itu sendiri. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada pihak media, kepada penderma dan sebagainya kan. Kadang-kadang isunya bukannya sikit ataupun banyak, isunya adalah keberkatan. Kita bagi khususnya bulan Ramadan dalam bentuk ikhlas kan, insya-Allah kita pulang pada Allah SWT. Kita tak tahu dia punya impact itu, kesan itu sangat besar. Mungkin bagi kita di sini RM1 tak ada apa-apa. Ya, betul. Tapi bagi mereka di sana adalah hidup dan mati. Gula-gula tu pun dia rasa macam ni. Ya, hidup dan mati. Saya rasa ia bagian macam kita nampak penyelamat yang bakal menyelamatkan kita semasa kita lemas. Ya, itu antara hidup dan mati. Hidup dan mati. Baik, dan lagi satu, kalau kita ambil contoh di Bangladesh tadi, mereka juga memang terkenal dengan masalah penyakit, penyakit, wabak dan sebagainya. Jadi ubat-ubatan juga disalurkan? Tidak, sebenarnya banyak daripada ataupun agensi lain. Kita kena faham bahawa Islamic Relief ini kita memang mempunyai 3,500 orang staf sepenuh masa. Jadi di Bangladesh diuruskan oleh 300 staf sepenuh masa di sana. Di Jordan kita ada 200 staf sepenuh masa. Jadi pada Islamic Relief Malaysia, bila kita ke sana, kita melakukan audit, pemantauan dan untuk melihat bagaimana sumbangan di sini sudah dimanfaatkan. Jadi untuk menjimatkan kos, semuanya dibeli di Bangladesh ataupun di Jordan dan diuruskan oleh orang tempatan. Ya, jadi itu situasi. Kami tak tahu sempat ke tak nak bersama dengan dua rakan kita di Jordan, Bangladesh sebab komunikasi masih lagi terganggu. Kita tak dapat mendengar suara mereka ketika ini. Tapi mungkin dalam ruang ini Cik Zairul sendiri boleh kongsikan antara kolaborasi antara Bangladesh dengan Jordan tu. Okey, sebenarnya ini adalah merupakan rangkaian di apa ni, cawangan-cawangan tetap kita di lebih daripada 32 buah negara di seluruh dunia. Jadi itu sedikit kekuatan Islamic Relief. Maknanya kalau penderma yang menderma infak sedekah dari Malaysia ini, insya-Allah dengan izin Allah Taala, yakinlah bahawa wang tuan-tuan dan puan-puan diuruskan dengan betul dan seefektif mungkin di sana
Kerana kita ada full time staff yang logonya sama. Wang tu akan diserahkan ke Islamic Relief Jordan. Yes. Melalui akaun bank yang boleh disalurkan di www.islamic-relief.org.my. Jadi anda boleh lihat di situ di laman Facebook dan juga di laman websitenya. Baik. Satu lagi, saya tertarik juga mengenai kekangan, ialah satunya kerana birokrasi, sebab apabila kita masuk ke negara-negara bergolak, susah juga untuk sampaikan bantuan kalau tidak ada hubungan yang kuat antara negara-negara itu. Mungkin kekangan yang bagaimana dihadapi Islamic Relief? Itulah maknanya kekuatan kita di sini ialah kita ada staf tempatan, orang tempatan, dan mereka sendiri memahami keadaan di sana, dan juga contohnya mereka tahu supplier mana nak pergi, di mana nak beli barang dan sebagainya. Jadi dalam hal ini contohnya bantuan makanan yang kita berikan kepada lebih daripada suku juta, saya menceritakan 260,000 orang yang kebuluran, pelarian Syria di dalam Jordan. Cara kita bagi itulah kita memberikan kupon. Kita membuka pusat-pusat operasi kita di Mafraq, di Zarqa, di Jarash, di tempat seperti Ramtha, Irbid, ya. Jadi mereka akan datang, mereka akan bawa kad pengenalan mereka dan kemudian kita akan berikan kupon. Ya, Encik Darul, kita ada rakan Encik Darul di talian, Cik Ruba Jayusi, pengurus program Islamic Relief Jordan. Baik, kita gunakan masa ini. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, mana wajah Cik Jayushi? Tak nampak lagi, Ruby. Okay, Ms. Ruba Jayushi, we are here with Mr. Zairul. Okay, very quickly, how do you actually work there with the people in Jordan throughout Ramadan? Like last year, we know that trucks and food packages has been sent to all the Syrian people. And how about in Jordan itself? Maybe you can share a bit. First of all, Assalamu alaikum and Ramadan. Waalaikumsalam warahmatullah. To everyone. Well, basically in Jordan every year we have, it's the mercy month in the year where you find people from all walks of life donating for beneficiaries, for Syrians and for even poor Jordanian. And for Syrian refugees in Jordan now, you will see that there is a huge assistance is given for those who are in need. And those who are really looking for assistance in terms of cash, food, in different parts of Jordan, in the north, south, and in the center. So basically, this is how we see the month of Ramadan, and this assistance is making, let's say, or lifting the burden on Syrian refugees, where usually they can't afford to cover their rent or have access to basic items such as hygiene kit. And during this month, we see more assistance, more support, and actually not only in tangible assistance, but also you see the social support from the community and from all the people around the refugees. Right, and what do you think about the collaboration between the WFP, the World Food Programme, Malaysia, and also the IRM friends or staff in Jordan? Until today, how do you see it as a success up until today, since 30 years ago? Sorry, I could not hear you. Could you again repeat the question? Hello. Okay. How is it the collaboration between the staff in Jordan and Malaysia? How do you see it as a success up until today? Yeah. Of course, we are really thankful here in Jordan for Malaysian people assistance, where they have supported the Syrian refugees in terms of food, and shelter. And this assistance is actually touching the utmost needs of the refugees here, and we have strong collaboration with our Malaysian team where they have come to Jordan several times to have this wide media coverage to make the refugee voice heard all over the world. Right. Thank you very much, Ms. Ruba Jayushi. Thank you so much. Ramadan Kareem. For spending your time, for staying up to share your experience with us. Assalamualaikum. Okey, itu dia. Baik, terima kasih kita ucapkan. Itu dia kalau anda yang baru saja bersama kami, Cik Ruba Jayushi, pengurus program Islamic Relief Jordan.
itulah antara ialah yang telah pun dikongsi oleh Cik Ruba tadi, gambaran kolaborasi antara Malaysia dan juga Jordan. Tapi kita masih lagi ada banyak nak bincang dengan Cik Zairul. Tapi sebelum tu kita nak bagi ruang kepada berita untuk sama-sama kongsikan perkembangan semasa jam 9 dulu, dan kami akan kembali seketika saja nanti. Jangan ke mana-mana. Ramadan di Bumi Bergolak, tadi kami sudah pun bersama dengan seorang tetamu dari Jordan, Cik Ruba Jayushi, pengurus program, dan kita nak cuba dapatkan ketua program Islamic Relief Bangladesh, saudara Ghulam Muttasim Billah. Sudah berada di talian ke? Saya saudara Ghulam Muttasim Billah, ketua program Islamic Relief Bangladesh. Assalamualaikum, good morning. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ya, assalamualaikum. Salam Ramadan, Billah. Yes, I'm hearing. Yeah. Mana wajahnya? Okay. Okay, Billah, just a quick question from me. Maybe you can share with us, what is the big challenges for being Islamic Relief Bangladesh there? Yes, this challenge is mainly we are working with this most disaster-prone areas in the country, especially this river basin, which are getting flooded each and every year. The people here is most vulnerable. They are poorest of the poor, and actually they don't have any difference between this normal month and this month of Ramadan. As if you consider their capacity to like to do something for this iftar and this sahri, actually they don't have anything to do. That is the main challenge, how they will continue with their Ramadan. Right. Okay. Okay. Is it? Rasa-rasa video kaku sekejap di situ. Mungkin akan kembali. Hello? Yes. Oh, boleh. Oh, you're still there. Okay. Right. Okay. Yeah. Ada masalah tadi. That's what I thought. Throughout Ramadan and normal days, it seems like normal, or maybe it's easier for them. Maybe for them is the month of rizki. So, how about the collaboration between Bangladesh, IRM in Bangladesh, and IRM Malaysia? Yes. It's really it's good cooperation. We are receiving from Malaysia, and from Malaysian Muslim brothers we are receiving support in this Ramadan, as well as we also implementing some other activities with the support from Muslim brothers of Malaysia and this Islamic Relief Malaysia, through Islamic Relief Malaysia. So we distributed food with the support from our Islamic Relief Malaysia and the Muslim brothers, which donated to support our poorest Muslim brothers here in Bangladesh. And with that support, we distributed food, and at least they are having this iftar, like we have given chickpeas and this sugar for their iftar. Okay. Otherwise, like the people who receive this support, actually they don't have capacity to manage 3 meals in a day. Normally they used to have 2 meals. Okay, thank you so much, Mr. Muttasim Billah. Ramadan Kareem from us from Malaysia. Thank you so much. So I would like to take the opportunity to thanks all Malaysian donors and Muslim brothers for supporting us or supporting these poorest people. Thanks to all donors and Air Malaysia. Thank you so much. Thank you. Baik, itu dia. Kita tak ada masa banyak nak happy breaking fast, and Assalamualaikum. Right, itu dia. Okey, Cik Zairul, kita kembali berbicara. Mungkin sebagai penutupnya kita dah dengar reaksi balas. Mereka sangat-sangat menghargai kolaborasi dengan Malaysia, dan katanya Cik Zairul juga nak berkongsikan mengenai agenda terkini Islamic Relief. Ya, insyaAllah. Kita seperti biasa, kita punya agenda inisiatif adalah sepanjang tahun. Kerana orang yang susah di Malaysia dan di luar negara tersangatlah ramai, tersangatlah banyak. Itu maknanya cabarannya. Tapi fokus untuk Ramadan ini, kita lancarkan ini adalah Ramadan Care for Hunger. Target kita untuk mendapat sehingga 10 juta ringgit. Tapi sekurang-kurangnya dalam Ramadan Relief, Ramadan Care for Hunger kali ini,
kita fokus untuk membantu lebih daripada 15 buah negara. Bangladesh di dalam ni, Syria dan Jordan juga di dalam ni. Dengan serendah RM100 sehingga ke RM250, insya-Allah kita boleh memberikan impak yang besar kepada keluarga di sana. Sebagaimana yang kita dengar daripada Cik Billah tadi pun, dia kata bagi mereka puasa tak puasa sama saja, because mereka tidak ada keupayaan itu untuk mencari pendapatan mereka sendiri. Salurannya secara ringkas bagaimana untuk mereka? Salurannya boleh mengisi borang, boleh online ataupun interbank melalui 5 bank account kita. Jadi boleh masuk kepada Facebook kita dan juga kepada website kita. Sangat mudah caranya. Mudah. Niat nanti nak tak nak sebenarnya. Nak ataupun tak nak. Itu dia, www.islamicsenkangrelief.org.my. Dan ucapkan banyak-banyak terima kasih Cik Insinyur Zairul Syafuddin Zainal Abidin kerana sudi datang dan juga berkongsi banyak sekali informasi. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Okey. Baik, sebelum kita nak ke segmen Ola Bola, jom Nurata kita nak kongsikan sekali lagi mengenai bingkisan Sekudus Ramadan. Ya.